Apa yang dipemarah kak saya apa siapa? Upah saya ramai orang. Masa PKR ceramah pun ada video juga. Tak ada orang. Kosong. Siapa pun tak peduli. Tuan-tuan kalau tak ada video, minta PDM. Pengurusi PDM boleh bagi. Video-video yang mana dalam grup-grup ni, hantar ke grup-grup orang kampung semua. Ramai. Dia marah. Pasal saya cakap benda yang betul. Saya cakap benda yang betul. Apa yang Nurul tak buat di Permata Pau? Apa yang Wan Azizah tak buat di Permata Pau? Apa yang Anwar Ibrahim tak buat di Permata Pau selama 23 tahun? Yang tuan ni pemarah kat saya. Selama ini kempen daripada Dr. Mazlan bertanding dulu, Ustaz Fidah bertanding dulu, kita tak boleh kata kat mereka. Pasal apa? Pasal mereka tak pernah jadi kerajaan. Jadi mereka dah jadi kerajaan 22 bulan. Bila jadi kerajaan 22 bulan, saya nak tanyalah Nurul. Mak dia timbalan Perdana Menteri. Kan? Bapak dia ketua. Masa tu baru keluar daripada penjara. Kan? Keluar penjara lah. Dia perlu bertanding polisian kan? Bertanding polisian. Suruh orang Hindu tu letak jawatan, dia bertanding tempat Hindu. Kan? Mak dia timbalan Perdana Menteri. Dia ahli parlimen Permata Pau. Saya tanya dia apa dia buat untuk orang Permata Pau 22 bulan ini. Saya bandingkan, saya sebut kat dia. Kalau dia kata 22 bulan tak cukup, saya sebutlah kat dia. Saya kata Datuk Rizal Malekan Kepala Batan jadi menteri 17 bulan saja. Baru 17 bulan ni sebelum bubar parlimen ni. 17 bulan dia boleh buat lulus rumah PPR 700 unit. Buat kompleks sukan 45 juta untuk orang muda. Lulus pembinaan Masjid Bertam Putra 8 juta. Baru 17 bulan. Nurul 22 bulan. Pasal apa tak buat sesuatu? Pasal apa tak minta dalam masa 22 bulan ini lulus peruntukan 100 juta buat pelebaran jalan daripada Bukit Mentajam ke Kubang Semak? Setuju ke tak setuju? Setuju. Kita duk jam tengok petang-petang ni. Betul tak? Pasal apa dia tak minta? Dia ada anak kepada timbalan Perdana Menteri. Minta peruntukan. Berapa puluh juta saya bukan banyak pun. Lebarkan jalan ini daripada dua lorong jadi empat lorong. Ataupun kalau susah sangat buat jalan baru. Daripada Taman Ciku, Kok Bendang belakang ni sampai ke dalam Matang Nipung. Boleh tak? Mesti boleh punya perancangan wakil rakyat kena ada. Pasal apa tak buat? Pasal tak fikir apa pasal Permata Pau ni. Dia tak pernah jam pun. Dr. Mazlan kata tadi dia tak main pun. Jadi dia tak tahu. Pasal apa lagi? Banjir. Taman Guru ayak naik. Tanah Liat ni ayak naik. Kuala Mengkuang ayak naik. Mata Rawa ayak naik. Jalan Baru ayak naik. Kampung Terus ayak naik. Pasal apa masa mak dia jadi timbalan Perdana Menteri tak minta peruntukan untuk selesaikan masalah banjir di Permata Pau? Ambillah kesempatan untuk bantu rakyat Permata Pau selesaikan. Boleh kata boleh? Boleh. Datuk Seri Najib dulu jadi Perdana Menteri. Saya bukan ahli parlimen. Saya ketua pemuda bahagian saja. Saya ketua bahagian saja. Dia main di politeknik. Saya minta dengan dia. Tuan-tuan pun ramai-ramai masa tu, betul tak? Kita makan bersila dengan dia. Saya minta Datuk Seri tolonglah. Dalam Permata Pau ni semua ada yang dulu-dulu lama-lama dulu dah. Yang tak ada ni sekolah menengah agama berasrama penuh. Saya minta Datuk Seri, saya rayu bagi rakyat Permata Pau, bagilah peruntukan, kami nak bina satu sekolah agama. Dia luluskan 85 juta. Hari ini sedang dibina di Mengkuang sebelah IKTPM tu. Kebuan ni. Saya bukan wakil rakyat. Itu pun Perdana Menteri boleh bagi. Ini Nurul Izzah, ini ahli parlimen tau. Mak hang tu timbalan Perdana Menteri. Duit kerajaan banyak ada peruntukan. Awak tak bagi untuk rakyat Permata Pau. Buatlah untuk rakyat Permata Pau. Sekolah pun tak buat. Jalan pun tak lebar.
banjir pun tak selesai. Apa hang buat ni? Apa hang buat sebagai wakil rakyat? Jidoh. Tak kesian kepada orang bermata empau? Tak sayang kepada orang bermata empau ni? Yang dah pertahankan Anwar Ibrahim selama ini ni? 23 tahun dah pertahankan keluarga Anwar Ibrahim ni? Apa kata pilah ke Anwar Ibrahim apapun? Apa tunjuk pilah video apapun? Pakai baju kah, tak pakai baju kah, pakai seluang kah, tak pakai seluang kah, orang bermata empau tetap juga sokong Anwar Ibrahim. Bila ada kuasa, tak langsung teringat nak balik-balik jasa orang bermata empau. Ini yang kita nak pilih juga. Ini yang kita nak pilih lagi. Sekolah. Ini yang mereka marah kat saya. Ini yang mengamuk marah ni. Bila saya duduk atas helak tu duduk cakap, dia duduk menjerit-jerit macam kera kena belacan kat bawah tu. Jalan pasal malam ni, orang nak masuk pasal malam ni, ubahlah. Saya dengar. Saya duduk atas, walaupun saya tengah berucap dengan penuh semangat, telinga saya ni dengar lagi, saya muda lagi. Pendengaran masih baik lagi. Tuan Masan, ha? Ha? Saya kata dia ni, ni pasal apa dah duduk cerita pasal. Kita tak kacau dia pun. Saya cakap sampai habis, semua habis. Saya turun, saya pergi kat dia. Saya turun, saya pergi kat dia. Saya kata, saya cakap tak sampai 10 minit pun, saya pergi helak ni keluar lah. Ni lori yang apa ni, daripada pukul berapa petang ni, duduk parking tengah-tengah orang jalan orang nak masuk ni. Lori hitam mereka tu. Yang ni yang menghalang, hang ubah lori hang lah ni, saya kata. Dia kata, kami ada permit. Kami ada permit. Kami pun ada permit juga. Saya mula naik angin kan. Lepas tu barulah. Cakap begitu je. Cakap begitu je. Lepas tu pakat lah. Lepas tu tarik dia. Selesai. Tak ada pun bertumbuh ke, bergaduh ke apa ke. Tapi kata saya, calon permatang pau tumbuk peniaga. Peniaga apa? Itu bukan peniaga, itu MPKK Kampung Pelet. Lepas tu dia duduk menjerit. Kenapa saya tak ngerti? Dia duduk menjerit. Anjing, anjing. Dia kata anjing. Dah tengok video tu. Tuan tengok. Video tu tadi petang lepas viral sah saja. 600 ribu orang lepas. Malam ni ingat 1,000,000 orang dah tengok dah. Dia duduk jerit kat orang UMNO. Penyokong-penyokong kita ni dia duduk jerit. Anjing kamu pelat, anjing kamu pelat. Oh, anjing. Inilah jadi punca dia. Tapi kata, calon BN Batampau tumbuk peniaga. Jahat. Mereka ingat mereka boleh berbodoh orang bermatampau? Dah, dah, cukup dah. Orang bermatampau tak bodoh dah. Sendiwara ni cukup dah. Jawab dulu apa yang saya cakap ini. Betul tak? Jawab dulu apa yang saya cakap ini. Soal jalan, soal sekolah, soal masjid, soal banjir. Jawab dulu ini. Jangan nak cakap soal lain. Jangan nak tajuk sampai hari ini tak tahu lagi. Hilang punca. Saya tak nampak lagi apa dia. Nurul Izzah ni dia nak buat apa? Dia nak janji apa untuk orang bermata pun saya tak nampak. Tuan-tuan dengar tak? 4 hari dah kempen, tak dengar apa lagi kan? Tak dengar apa lagi, 4 hari dah kempen. Pasal apa? Dia tahu, janji pun orang tak percaya dah. Janji pun orang tak percaya dah. Jadi dia nak buat apa lagi ni? Dia nak turun kempen ni, dia nak buat apa? Dia nak cakap apa? Paling-paling pun dia turun kempen, abang kata, calon Barisan Nasional ni, ajak orang tumbuk. Begitu lah kot. Kan? Nak kata apa lagi? Nak janji orang mata pun dah tak percaya. Nak suruh dia berjuang untuk selamatkan negara kita ini, selamatkan agama kita ini, selamatkan bangsa kita ini. Boleh tak? Dia boleh tak? Dia boleh tak? Tak boleh. 22 bulan macam-macam dia perbuat. Dengan komunisnya, dengan LGBTnya, dengan ISIS-nya, macam-macam benda. Ini nak bagi lagi? Tak boleh lah. Cukup lah. Jadi tuan-tuan.